Hai, assalamualaikum. Ni bukan apa ni. Nak tengok tudung ni ha, tudung pagi ni taklah rasa tak berapa nak puas hatilah. Singit sana, singit sini. Gosok pun. Yalah, pagi-pagi kadang kelang kabut, malam pun kadang tak perasan kita gosok tudung ni. Kadang jadi, kadang tak jadi. Ha. Ni tudung instant ni ha. Konon-konon nak cepat. Jadi pakailah tudung instant. Tudung instant ni pun beli dekat apa tu? Online je. Tengok dekat internet orang pakai elok je, comel. Ha, kita pun perasanlah kot-kot kalau pakai pun jadi comel. Tapi tak sedar. Yang apa tu model yang apa tu advertise tudung ni tu memanglah comel, pakai apa pun comel. Kalau dia letak kain towel kat atas kepala pun comel. Kalau dia letak apa kain buruk atas kepala pun comel lah, macam tu lah. Kalau dah comel tu pakai apa pun comel kan. Nah, tapi kita ni nak comel apanya? Dah tua, umur pun dah lebih daripada setengah abad. Ha, 53. Dah nak masuk 53 tahun dah. Ha, kulit pun tengok ha. Kulit pun dah apa? Dah kedut-kedut ni ha, muka ha. Kalau 20-30 tahun lalu tu bolehlah kan. Ha, seronoklah. Kulit licin je, tak ada apa langsung flawless gitu. Tak payah nak filter-filter dah. Ha, sekarang ni pori-pori pun dah makin besar. Kedut-kedut ni ha, eye bag ni. Ni. Ha, ni eye bag ni. Itulah bergayut aja nah. Ha. Tambah kalau tak cukup tidur, lagilah. Itulah kalau kita stres ni ha. Tapi nak buat macam mana, kita tak boleh nak halang daripada menjadi tua. Cuma kita boleh melambatkan proses penuaan. Jangan kita give up lah. Tak payahlah kita rasa macam alamak, tak boleh. Kita kena redha, kita kena hadapi hari tua dengan perasaan yang tenang, perasaan yang gembira dan bersyukur. Ha, tapi di samping tu kita jagalah macam biasa. Jangan rasa bila dah tua tak perlu jaga muka. Ha, jagalah, pakailah produk-produk yang sesuai. Tak semestinya mahal, tapi kita perlu jaga untuk melembapkan kulit, sebab kulit kita ni lama-lama akan masalah lah disebabkan faktor-faktor penuaan. Tapi kita kena jaga, makan pun kena jaga juga. Makan ulam-ulaman banyak, makan sayur-sayur dan buah-buahan. Okey, ha, macam tu lah. Akak ni, apa orang kata, tak adalah memilih sangat. Pakai produk, pakai je apa yang ada kat pasaran, kat farmasi tu. Kadang-kadang tepek bedak sejuk je, bedak nyonya. Ha, bedak nyonya pun bagus juga. Ha, tapi kita tak bolehlah tak jaga langsung. Mesti nak kena jaga juga. Okey? Pilih produk yang sesuai dengan muka kita. Cuci bersih, tak boleh biarkan kulit kita tu kotor. Ha, macam tu lah. Maksudnya kena jaga. Tak boleh tak jaga. Ha, kita jangan give up. Okey? Okey, bye.